MacBook Air ni sangatlah saya sayang sebab orang yang sayangkan saya tu belikan untuk saya. Sebab dia sayangkan saya, Cik. Macam tu eh. Hello, welcome to Woman's Cave. My cave, my only cave. Okay, sebabkan suami sendiri ada dia punya man's cave. Macam Batman's cave, kita pun ada juga cave kita sendiri. So, bilik ni dulu ikutkan bilik pantang, bilik husband punya man's cave, bilik kucing, bilik laundry. So, now jadi bilik saya sendiri. And semua ni guna duit sendiri, ada duit husband sikit beli. And then, beli almari semua ni kebanyakan ni semua daripada IKEA. Okay? So, ikutkan nampaklah bersepahnya sikit tapi at least kemas sikit daripada bilik husband. Okay, so hari ni kita nak cerita pasal bilik saya ni sebenarnya. Cuma bilik ni memang kira lepas kita orang dah tutup studio. So this is our room. I mean, this is my office. Husband ada office sendiri. So nak ikutkan sebelah sini dia lah barang-barang kira ni this my personal ini personal untuk rumah punya barang-barang. Tengoklah itu, ini my notebook. I collect notebooks, okay. Ikutkan banyak ada notebook. And then dekat rumah lama which sebelum kahwin dulu adalah lagi. So memang notebook-notebook pelik-pelik, notebook biasa semua kumpul macam ni. Plain paper beli kat Kaison. Tak ada apa-apa sangat. Paling memang tak guna lah cerita dia. And ni personal stuff, personal stuff dalam ni, kotak-kotak semua. Okay, and then bahagian sini is almari ni pun baru beli, cuma tak boleh tertutup. Dan atas ni yang living punya barang. And then ni semua Korean book. Okay, saya belajar Korea. So now dah beginner tu. Tapi tak adalah cakap, boleh cakap sangat macam Ayuhonseyo, Jonan Aisyah Yeo atau Aisyah Imnida. Okay, tu je lah. So ni ada buku-buku semua macam self-motivation atau pasal saham. And then lawak kampus memang favorite book. Lawak kampus memang suka. And then ada buku Korea. Learn Korean with BTS. Tapi yang excitednya bukan saya tau buku ni. Excitednya anak yang excited tengok buku ni. Tapi dia tak pandai lagi nak belajar. Okay. Ini. Ini beli kat Shopee, okay. Kononnya nak berbasikal tapi ya Rabbi sebab benda ni murah. So it's not that good lah sebenarnya. So husband tak boleh naik. Sebab dia kena dalam 90-80 kg sahaja. So saya berat saya 50, okay. Alright. So ni kotak, beli monitor, ada dua monitor. So nanti kita akan ke sana. Ke sana akan nampak kita punya setup komputer monitor PC. Okay. Okay, nak cakap pasal wallpaper. Okay, aku nampak ni orange. Actually, nak cat warna putih. Tapi macam malasnya nak cat sebab aku nak cakap costly sebab malas. And then, bila beli wallpaper ni pun sebenarnya jadi malas juga nak menampal. Padahal ada banyak lagi wallpaper kat luar tu nak kena tampal-tampal ni. Sebab kena naik tangga, kena tampal semua ni. Ambil masa jugalah. Tak cantik manalah tapi dalam kamera tak nampak pun sebenarnya line-line ni. Cuma kalau dapat dekat-dekat, nampaklah line-line buruk ni. Dia nampak ke? Tapi yang bagusnya dia melekat lah. Dia melekat, sungguh melekat benda ni. Tak boleh nak buka pun confirm koyak. Koyak-koyak sekali dengan dia punya dinding apa tu cat ni. Okay, so ni adalah dokumen daripada office. Termasuklah buku Korea kat situ. So ni dokumen office sebabkan kita buat kerja dekat rumah kan sekarang. Okay, so welcome to my space. Bukan social media punya my space yang zaman-zaman dulu guna tau. My space, my workspace. Haa gitu. So ni kerusi gamer. Tapi kerusi murah lah. Yang penting ada stool ni yang best sebenarnya boleh letak kaki tau. Ah, itu apa? You memang lah. Okay, tapi ni brand Sakura lah. Brand murah je lah. Dalam berapa lah, beli 200 lebih je kot. Husband marah beli kerusi ni sebabnya kerusi ni murah 200 lebih. And then kerusi ni membuatkan kita sakit belakang sebenarnya. And then satu, kerusi ni tak tinggi. So it's not eye level dengan monitor sangat. So sakit tengkuk. So problem lah. Tu yang kena ada. Yoko-yoko ni pun satu. Yoko-yoko kena ada. Tapi dia suruh beli kerusi yang harga kerusi tu RM2,000. It's an ergonomic chair. So, ikutkan kerusi tu bagus lah. And then it's ada pink colour. Cuma tunggu dia belanja je lah. Bukan kita nak beli pun nanti kan.
So, start dengan kerusi. Okay, kerusi kita dah cakap. Dan kita nak cakap pasal meja. So, meja. Kenapa semua pink? Okay, nanti kita start kenapa semua pink. Kita nak just nak tunjuk dulu. Kenapa, apa yang ada dekat atas ni. Okay. So, first of all, kita nak tunjuk ni adalah iPad. Siapa tak tahu ni iPad eh. Ini adalah kegunaan kalau macam kita keluar nak buat kerja, malas nak bawa, kita punya MacBook Air. MacBook Air ni sangatlah saya sayang sebab orang yang sayangkan saya tu belikan untuk saya. Sebab dia sayangkan saya, cik. Macam tu eh. And it's pink colour, cuma dia panggil rose gold. Okay, dia rose gold. So, kita start pula dengan okay, ni monitor. Monitor ni beli kat Shopee je, Onikuma punya brand. Best lah. Monitor, keyboard. Okay, so dekat atas ni, okay, ni keyboard dengan mouse. Brand keyboard ni adalah Onikuma. Sama juga dengan ni, tak silap saya. Oh, bukan. Ni Fantech, sorry. Ni Fantech Black X17, which is dia punya kelajuan mouse ni sangat bagus orang cakap. Tapi yang recommendkan keyboard, mouse, monitor ni adalah kawan saya nama Zarin. Dia yang recommend. So, best lah guna macam, orang cakap tak best tapi bagi saya best je. Tak adalah macam buta, best ke apa. Okay. So, kita ada pink pula. Pink apa ni? Pink Razer. So, kita ada pink Razer punya headphone. Cuma kitty ni bukan kitty Razer punya ni. Kitty daripada headphone lama sebab beli headphone yang murah. Brand Onikuma. Dia tak detect apa namanya, microphone. Bila dah detect microphone, dia tak detect. So, apa tu, kita boleh dengar ke tak. Tu yang problemnya. So, belilah Razer dalam sekelip mata. Dalam, dapatlah Razer ni dengan pantas. So, alhamdulillah, best dengar yang ni. Razer ni ada lagi satu Razer. Wow, kita ada dua Razer kat sini. Tapi ni Razer husband sebab sementara nak tunggu Razer pink ni sampai. So, gunalah Razer warna hijau ni sebab Razer ni dulu beli masa husband ada PC sendiri. Now now tiba-tiba dia jealous pula PC dia. Dia pergi jual PC dia dan dia jealous sebab kita dah ada PC sendiri. Dan PC kita warna pink. Oh, gitu. So, and then kita ada tempat stand. Senang nak letak headphone. Ha, gitu. So, ni kita ada base monitor. Beli murah je, RM9 je harga dia. RM9 je harga monitor ni. Ha. Eh, monitor pula. Base monitor ni harga RM9. And then kat sini nak tunjuklah ini apa ni? Ni panggil dia monitor Prism Plus, Singapore brand. Memang mula-mula beli satu je. And then bila fikir nak set up OBS, takkan nak kena ada satu monitor, memang susahlah sikit nak buat kerja kan. So kat sebelah sini untuk OBS, sebelah sini untuk main game. So kat sini kita tunjuklah, ini adalah wallpaper Cyberpunk 2077. And then dia siap boleh bergerak dengan ada lagu. Boleh dengar lagu di sebenarnya. Okay. And then sini lah ring light untuk kasih lampu, kasihkan kita flawless gitu. Walaupun kita ada kamera, kamera tu pun sama juga dengan kamera yang tengah shoot ni tau. sama. Okay, kamera ni kamera Sony ZV-1. Ikutkan nak beli webcam. So, webcam Logitech C922 punya brand, which is memang untuk stream. And then dia punya kamera pun memang cantik. Tapi semua tu husband jual. So kita tak ada lah nak ada kan. So fikir nak beli. Ada ke? Katanya jual. Ada lah. Ya, husband cakap ada pula. Tapi tak apalah. Tapi tak apalah, kita dah ada Sony pun dah okey dah sebenarnya. Cerita dia beli kamera tu nak buat vlog. Tapi alas, kamera suami ni yang jadi vlog dia. Sebab cakap dekat husband, dia kata dia nak beli kamera saya ni, dia nak beli. And then dekat saya cakap dia, belilah tapi tambah duit untuk beli camcorder. Sebab saya nak camcorder untuk buat vlog. Vlog yang very simple, man, tak perlu kamera canggih-canggih yang ni kan. Tapi sampai sekarang dia tak nak buat kerja. Tu orang ramai tengok tu lampu-lampu. Oh, ni. Okey, kita tunjuk. Kita tunjuk ni pula. Ni adalah PC which is Deepcool punya PC apa panggil ni, casing. And then dalam dia saya kena check balik, dalam ni ada 16GB RAM. And then GeForce GTX 1650 punya, and 1TB SSD. And then mostly semua dalam ni pink, kecuali ada yang warna merah sebab okay, kenapa semua ni pink? Kenapa semua ni pink? Kenapa dia pun ni pink juga?
Tapi dia ni pink sebab saya cari dalam ni lah. Wallpaper ni memang dapat pula ada yang pink ni kan. So kenapa pink? Sebab nama gaming saya adalah Pink Rouge. Pink Rouge tau, bukan Pink Rook. Orang ingat Rook, which is Rook tu macam agak keganasan, something like that. Tapi Pink Rouge, Rouge maksudnya red colour in French. Pink Rouge, pink red. Macam tu. Sebab pernah dulu nama Pink Floor. Pink Floor maksudnya pink flower. Tapi bila susah sangat orang nak sebut nama tu, kita tukar Pink Rouge. Pink Rouge nanti ramai-ramai lama-lama orang tahulah. Cuma sekarang ni orang panggil Pink Rouge, Pink Rouge. So macam okay, takpelah, nanti lama-lama orang tahulah Pink Rouge. Okay, Pink Rouge. So selalu straight main game apa je? Ni nak tunjuklah ni. Okay, saya punya minat untuk main game mostly simulation. So banyak dalam monitor, dalam screen monitor sekarang ni is simulation game. Kecuali GTA lah. GTA dengan Fortnite ni is bukan simulation punya game sangat lah. Macam House Flipper ni simulation. The Sims is my favorite game. The Sims memang daripada umur saya rasanya daripada The Sims 2 keluar, daripada situlah start suka main The Sims. Bila dah ada The Sims 3 sendiri, masa tu uncle tolong downloadkan The Sims 3. Oh, daripada situ memang minat. And then The Sims 4, kawan bagi for birthday. And then dia bagi original punya CD lah for birthday. Sampai sekarang ada game ni. Sampai sekarang main. Tadi pun baru lepas beli sebelum kita record video ni. Sebab kan tengah sales. Okay, dia tengah discount. So kita belilah kan. Tapi kalau nak tengok dalam Steam ni, actually banyak lagi game ada. Ada Dota ada, ada game apa ni? Banyaklah tengok kat tepi ni, Metal Slug. Okey, Metal Slug zaman masa tak ada lagi monitor, tapi pergi rumah panggil dia auntie, cuma dia sama umur dengan saya. Setiap kali datang rumah dia confirm main Metal Slug, tak pernah tak main. Nanti kita orang selalu main kat keyboard ni, dia punya area ni, saya punya area. So kita orang macam main, memang biasa itu memang. Zaman-zaman budak kan. Tak tahu childhood sekarang macam mana. Tapi itulah zaman kita orang pergi rumah cousin, rumah auntie, which is sama umur, main Metal Slug. Itu je kerja. Okay, so you guys nak tengok I punya stream, saya punya stream saya selalu buat dekat Facebook. And then record that Facebook tu boleh tengok dekat YouTube juga. So sekejap saya tunjuk saya punya page. Okay, okay, ni lah page saya, Pink Rouge. Pink Rouge, tengok muka lawa ni, cari muka lawa ni, nama Pink Rouge. Pink Rouge ni, okay. So banyak lah game kat sini. Ni logo baru, cuma tak letak je lagi logo ni. And then kalau dekat YouTube, boleh cari tak, baru satu je letak. Dah 25 views eh. Tak sangka. So inilah Pink, cari Pink Rouge Gaming, logo ni. Cari ni. Cuma yang ni letak aje, tak letak, tak cut lagi sebab fikir macam malas lah pula nak buat tu semua kan. Okay, itu sahaja daripada saya. Mungkin tak ada banyak sangat cerita, printer, ada drawer. Ikut-ikut ada yang nak tanya soalan, bolehlah, jangan lupa tinggalkan komen di bawah di YouTube, atau nanti saya akan share ni dekat Facebook. Just komen je. Mungkin lepas ni saya akan buat ada video lagi, tapi mostly saya stream punya video. Jangan lupa subscribe, like, share. Lepas tu kalau dekat Facebook, jangan lupa follow. Ajak kawan-kawan semua follow. Itu sahaja daripada saya, Pink Rouge. Assalamualaikum, bye-bye.